Hai, kenapa dua orang ni macam fokus phone je? Guys, guys. Sekejap. Fine. Show dah nak start ni, korang menyempat. Eh, tengok phone. Korang hebatlah. Tak ada verse ke? Sekejap. Okey. I tengah tengok performance I previous week. I nak tahulah mistake I. Satu. I pula tengah layan drama dekat Sooka Apps juga ni. You know, just hilangkan stres. Kita dah nak semi-final ni, kenalah release tension sikit. Wah, gila sedih juga dekat Sooka ni. Of course. Yes. I pun nak sign up jugalah. Ada cerita paling latest kot, cerita macam ni lah. Best. Time-time tunggu nak perform. I know, right? Yes. What is sooka? Okay, sooka, S-O-O-K-A ni, is an application. So, I dengan Daniel ni, kita dah subscribe VIP. Berapa? RM15. Yes. Boleh tengok drama, tengok dia layan dah. Aku rasa dah 100 episode dah. I dah macam layan semua dah kita punya performance. So macam I pula suka tengok drama. And banyak sangat drama dekat dalam ni. Ada movie baru, ada movie lama. Memang best. Baik. Ya, termasuk special pun ada betul. Of course. Yes. Alright, that is cool. I want to subscribe. Okay, first you go to App Store ataupun Play Store kalau Android. Lepas tu type sooka, S-O-O-K-A. Okay, lepas tu if you guys download, you guys selangkan terus VIP RM15.99. Yes, and then nikmati siaran live konsert penuh juga. Okay. So, link dia. Thank you, Aisha. Yeah. Kita subscribe. Semua kena. Okay, jom. Kita tengok. Jom. Jangan cakap.